بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baik tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pertama-tama kita berucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin, karena pada petang ini kita diberikan nikmat yang sangat luar biasa, iaitu nikmat sihat, nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik untuk mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu, mempelajari tentang tentang perkara-perkara yang dianjurkan untuk dipelajari yang disebutkan dalam Al-Quran, iaitu tentang Al-Asma'ul Husna. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha." Sebelum kita memulakan pelajaran kita pada petang ini, saya ingatkan kembali bahawa kita di dalam mempelajari ilmu ini ada beberapa perkara yang sering dia ada problem cek. Okey. Yang perlu kita ingat sebelum kita belajar tentang agama, bahawa ada beberapa perkara yang memotivasi kita supaya kita sentiasa mempelajari tentang ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala, terutama berkaitan dengan Al-Asma'ul Husna. Al-Asma'ul Husna ini merupakan ilmu yang sangat penting, sebab matlamatnya kita mengenal mempelajari Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang terbaik. Matlamat dia yang pertama ialah supaya kita mengenal Allah Subhanahu wa taala lebih mendalam, lebih jauh, ya. Apabila kita mempelajari tentang ilmu-ilmu ataupun yang berkaitan dengan Al-Asma'ul Husna, maka kita akan mengenal siapa Tuhan kita sebenarnya. Naam, di antara perkara yang sering memotivasi kita di dalam belajar ilmu agama ialah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sesiapa yang mencari ilmu, tak kisah ilmu apa saja, yang penting dia berkaitan dengan ilmu agama, terutamanya Al-Quran, terutama Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala dan sifatnya yang disebutkan dalam Al-Quran dan hadis, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jalan kemudahan baginya. Jalan kemudahan ini ialah jalan untuk kita masuk ke dalam syurga. Ini yang pertama. Kemudian Imam Muslim menyebutkan bahwasanya majtama'a qaumun min qaumin fi buyutillah. Tiada suatu kaum ataupun orang yang berkumpul dalam majlis apa saja, majlis ilmu, dalam masjid ke, surau ke, kelas ke, sekolah ke, dia berkumpul. Tujuan dia apa berkumpul dalam suatu kelas? Yatluna kitab Allah, iaitu mereka membaca Al-Quran. Yatluna, membaca Al-Quran dengan tertil. Yang kita pelajari ini Al-Asma'ul Husna ni merupakan isi Al-Quran. Sebab nama-nama Allah Subhanahu wa taala hanya dipetik daripada dua kitab, Al-Quran dan Sunnah.
Dan yang akan kita bahas ataupun bincangkan pada hari ini ialah Ar-Rabb. Ar-Rabb merupakan nama Allah Subhanahu wa taala yang banyak disebutkan dalam Al-Quran. Bahkan ianya disebutkan kurang lebih kurang 900 kali disebutkan dalam Al-Quran. Ini menunjukkan bahawa Ar-Rabb ini Al-Asma' Al-Mu'azzam. Nama-nama Allah salah satu nama Allah Subhanahu wa taala yang paling agung setelah lafzul jalalah. Ya, setelah lafzul jalalah. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang membaca Al-Quran dalam suatu majlis tersebut wa yatadarasunahu, mempelajari apa yang dia baca tu. Kita membaca contoh ayat walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Kita tahu maksud dia, arti dia bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai nama-nama yang terbaik. Lalu kita memahami ayat tersebut, bahawa bererti Allah mempunyai nama-nama yang terbaik. Kita mencari nama-nama itu. Apakah nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang terbaik yang ada dalam Al-Quran? Apa nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang terbaik yang terdapat dalam hadis? Kita cari, kita pelajari dengan bersungguh-sungguh. Apa balasan dia? Ada 4 balasan. Yang pertama, illa nazalat alaihimur rahmah. Yang pertama, orang yang mempelajari Al-Quran tadi, ya, yang pertama akan diturunkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Kita akan diberikan rahmat, kasih sayang. Allah Subhanahu wa taala semakin cinta kepada kita, dia akan menolong kita karena Allah berkasih sayang kepada kita. Yang kedua, ya, wa ghashiyatuhumur rahmah. Yang pertama tadi, sorry saya silap. Yang pertama tadi akan diturunkan ketenangan. Sorry saya silap. Bukan diturunkan rahmat, diturunkan ketenangan. Silakan dirubah ya kalau sudah ditulis. Silakan dirubah. Potong dulu, saya silap. Ya, yang pertama diri Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kita ketenangan. Kita akan tenang. Mempelajari ilmu Allah Subhanahu wa taala ni kita akan dapatkan ketenangan, terutama apabila kita mempelajari tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rabb itu apa? Allah itu apa? Al-Khaliq apa? At-Tawwab apa? Al-Ghaffar apa? Kita akan semakin tenang. Yang kedua, wa ghashiyatuhumur rahmah, dia akan diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, wa haffathumul malaikah. Ya, mereka akan dikelilingi oleh para malaikat. Insya-Allah taala kita yang sedang belajar sekarang ni, yang kita sedang mempelajari Al-Asmaul Husna, isi Al-Quran, ya, salah satunya Asmaul Husna, insya-Allah kita sedang dikelilingi oleh malaikat. Namun kita tak nampak. Malaikat yang mengelilingi kita ni seperti apa? Bentuk dia, rupa dia, kita tak nampaklah. Itu yang boleh memotivasi kita. Kemudian yang keempat ialah Allah Subhanahu wa taala akan menyebut nama-nama mereka yang belajar ni di antara para malaikat. Wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Allah sentiasa akan sebut orang-orang yang belajar ilmu agama tersebut, ya, di hadapan para malaikat. Si fulan, Muhammad, Ahmad sedang belajar sekarang, belajar Al-Quran, belajar hadis, belajar ini akan disebutkan. Jadi mereka menjadi artis langit, bukan artis dunia. Tapi ini bukan pelakon ya, ini artis ya, artis langit bukan artis dunia. Disebutkan namanya oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka terkenal. Nah, semoga kita ini termasuk kepada 4 golongan ini. Yaitu yang pertama tadi, orang yang mencari ilmu akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua ialah akan diturunkan rahmat. Kemudian yang ketiga akan dikelilingi oleh malaikat. Yang keempat ialah nama-namanya akan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat. Okey, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu perkara yang sentiasa memotivasi kita untuk mempelajari ilmu agama, terutama Al-Asmaul Husna. Sebab Al-Asmaul Husna ini adalah sebagai pengantar ataupun muqaddimah untuk kita memahami dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Okey, apa yang akan kita belajari sekarang? Tajuk kita hari ini ialah nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb. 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 Okey. Ar-Rabb. Ar-Rabb. Apa makna Ar-Rabb? Yang maha, yang maha apa dah? Mengatur. Saya dengar mengata. Mengatur, okey. Mengatur ataupun mentadbir, kan? Iya, okey. Mentadbir. Selain daripada itu apa lagi? Dan menguasai semesta alam, kan? Menguasai semesta alam.
Oh, sampai ke sana Panjang tulisan saya ni. Ini dia yang akan kita pelajari pada hari ini. Ar-Rabb. Okey, sebelum kita memperbincangkan tentang nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb. Pernahkah sebelum ini kita mendengar perkataan Ar-Rabb? Pernah tak? Pernah kan? Bukan pernah, selalulah. Selalu kita sebut. Selalu kita baca dalam Al-Quran. Al-Fatihah ada kan? Ayat yang pertama apa dia? Alhamdulillahi Rabbil Alamin kan? Alhamdulillahi Rabbil. Banyak sering kita sebut ni. Bahkan dua nama yang paling kita sebut, yang sering kita sebutkan, yang pertama Allah. Ni Allah, yang kedua Rabb. Ni Ar-Rabb. Ini yang paling banyak kita sebutkan dalam doa kita, dalam solat kita. Ketika kita membaca Al-Quran, lafaz yang sering kita temui, yang sering kita dengar, dua ni, Allah dan Ar-Rabb. Cuma sebelum ni, pernahkah kita tahu bahawa Ar-Rabb ini adalah nama Allah? Tahu? Kita dah tahu tak bahawa Ar-Rabb ni nama Allah? Tak kan? Tahu ya? Tahu. Satu, dua ya. Berapa orang yang tahu ni? Satu, dua, siapa lagi yang tahu bahawa Ar-Rabb adalah nama Allah? Yang belajar tahulah, yang tak belajar mungkin Ar-Rabb. Mungkin selama ini yang kita baca Al-Quran ni, yang sebutkan kita dalam doa, Rabbighfirli wali walidayya warham. Rabbi sekedar Tuhanku. Rabbi Tuhanku. Tapi di antara kita tak sedar, tak tahu bahawa Rabb itu sebenarnya nama Allah Subhanahu wa taala yang paling agung. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Bahkan dahulu para nabi-nabi ni, ketika mereka berdoa, mereka tidak menyebutkan Allahumma. Dalam Al-Quran, nanti saya jelaskan ni. Semua doa-doa para nabi dia mulakan dengan Rabbi. Rabbana atina. Banyak nanti saya akan jelaskan insya-Allah taala. Maka kita penting tajuk kita ni pada hari ini Ar-Rabb. Salah satu nama Allah Subhanahu wa taala yang banyak disebutkan dalam Al-Quran. Baik, sebelum kita membahaskan tentang maksud dan hakikat nama Ar-Rabb secara istilah, secara secara maksud hakikat, kita mesti tahu dulu erti dari segi bahasa. Perkataan Ar-Rabb. Jadi Ar-Rabb ni makna dia adalah yang maha mengatur ataupun mentadbir ataupun menguasai semesta alam. Makanya disebutkan oleh para ulama bahawa Ar-Rabb ini merupakan nama Allah Subhanahu wa taala Al-A'zam, yang teragung. Kita tahu dah bahawa nama Allah yang kita pelajari ini, nama lafzul jalalah adalah yang paling agung. Ini yang pertama, yang paling agung. Lepas tu perkataan Ar-Rabb. Ar-Rabb. Kerana semua nama Al-Asma'ul Husna, kata para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua nama-nama Allah Subhanahu wa taala kembali kepada Ar-Rabb. Sebab dalam Ar-Rabb ni bukan hanya maha mengatur, tetapi dia Al-Khaliq, yang mencipta, Al-Mun'im, yang memberi nikmat. Ar-Rahim juga kembali kepada Ar-Rabb. Semua nanti akan kembali kepada Ar-Rabb. Okey, saya jelaskan dulu perkataan Ar-Rabb dari segi makna bahasa. Baik. Perkataan Ar-Rabb ni, asal kata dia Ar-Rabb, dia berasal daripada dua istilah Ar-Rabb. Ar-Rabb yang pertama merupakan sifat musyabbahah. Ar-Rabb, sifat musabbah, iaitu isim yang menyerupai isim fa'il. Tengok di situ ada penjelasannya Saya langsung jelaskan di sini je. Ar-Rabb merupakan sifat musyabbahah. Okey. Apa sifat musyabbahah? Sifat musyabbahah ialah isim yang menyerupai isim fa'il. Sifat musyabbahah. Kalau nak jelas, kalau nak tahu secara detail apa itu sifat musyabbahah, belajar ilmu nahwu dan saraf. Kalau nak belajar ilmu nahwu bahasa Arab secara detail, secara asas, boleh ikuti kelas saya hari Selasa pukul 10. Ini menjelaskan tentang nahwu dari asas sekali. Siapa yang tidak tahu ilmu nahwu, dia idiot. Bukan intermediate, bukanlah. Maksudnya tak tahu sama sekali tentang nahwu, boleh ikuti kelas saya hari Selasa pukul 9 ke 10. 10 kalau tak silap
Masih lagi dari asas, masih lagi berkaitan mengajarkan tentang kalimat isim. Baik, ini dari segi nahwu ya. Okey. Ya, jadi dia adalah sifat musyabbah. Bukan isim fa'il Arab ni, tetapi dia sifat musyabbah. Baik. Asal perkataan Arab. Asal dia sekarang. Kita akan menjelaskan tentang asal perkataan nama Tuhan kita. Yang pertama, Ar-Rabbu berasal daripada fi'il Rabba. Rabba, ya Rabbu, ya Rabbu rububiyatan. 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 Nampak tak? Sekarang kita mendengar perkataan rububiyah. Ini kan? Ini perkataan rububiyah famous di telinga kita. Tauhid rububiyah. Tauhid uluhiyah kan? Tauhid asma wa sifat kan? Jadi tauhid rububiyah tu diambil daripada perkataan Rabba ya Rabbu rububiyatan. Apa makna Rabba ya Rabbu rububiyatan? Iaitu mengatur, mentadbir. Apa lagi? Tengok di situ ada ya. Mengatur, memperbaiki, menanggung. Jadi makna dia mengatur, ya, memperbaiki. Mesti kita tahu dulu ni Rabb ni apa. Mengatur, memperbaiki, apa lagi? Menanggung. Yes, menanggung. Menanggung urusan makhluk. Ni makna dia. Ya. Jadi asal kata Ar-Rabb ni yang pertama berasal daripada perkataan Rabba ya Rabbu rububiyatan. Maksudnya Rabba ya Rabbu ialah mengatur. Rabba dia telah mengatur. Rabba dia memperbaiki. Rabba dia menanggung. Ini secara bahasa ya, secara bahasa. Ya, makna perkataan Ar-Rabb. Jadi dia berasal daripada perkataan Rabba ya Rabbu rububiyatan. Makanya nanti Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala dalam mengatur makhluknya, ya, dalam menciptakan makhluknya, dalam berbuat sesuatu, dia dikenal dengan tauhid rububiyah. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang hanya mengatur makhluk, memperbaiki makhluk, menanggung makhluk. Itu dia. Ini secara bahasa je ya, secara bahasa, secara arti. Ini yang pertama. Okey, yang kedua. Yang kedua. Asal kata Ar-Rabbu, jadi ini berasal daripada dua perkataan. Yang kedua ialah berasal daripada perkataan Rabba. Rabba, yu Rabbi. Yu Rabbi tarbiyatan. Tarbiyatan. Okey. Rabba yurabbi tarbiyatan. Okey. Pernah tak kita mendengar perkataan tarbiyah? Kan? Pernah kan? Tarbiyah bahasa Melayu. Apa dia tarbiyah? Mendidik. Yes, mendidik. Okey, di antaranya makna tarbiyah ialah mendidik. Mendidik. Kemudian menumbuhkan. Menumbuhkan. Memelihara. Memelihara. Ini dia. Makna Rabba yurabbi tarbiyatan ialah mendidik, menumbuhkan, memelihara. Apa maksud dia nanti bagi Allah Subhanahu wa taala? Tak apa, ditulis dulu. Kalau nak tulislah. Kalau yang sudah hafal tak perlu tulis, tak apa. Yang senang screenshot. Ambil gambar, picture. Itu yang lagi senang. Jadi nanti apabila sudah sampai di rumah, berbaring sambil tengok. Tengok handphone. Tapi jangan tengok status Facebook ya. Jangan tengok status Instagram. Tengok status ni. Status apa yang kita pelajari. Okey. Coba perhatikan dulu ya. Ini makna apa? Asal perkataan Ar-Rabbu yang kedua. Yang pertama tadi, ya, Rabba ya Rabbu rububiyatan. Mengatur, memperbaiki, menanggung.
Asal yang kedua, perkataan ar-rabbu ni dia dibentuk daripada perkataan rabba yurabbi tarbiyatan. Apa artinya rabba? Dia telah mendidik. Rabba menumbuhkan. Okey, rabba memelihara. Tengok ni. Mendidik. Sebagaimana yang sudah kita tahu, manusia ini pertamanya asalnya tiada, menjadi ada, menjadi seperti kita, menjadi orang yang terdidik. Asalnya tidak tahu menjadi tahu, karena kita dididik oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara belajar. Itu mendidik. Rabba yurabbi. Jadi ar-rabbu ni dia adalah pendidik yang mendidik kita. Okey, yang kedua, menumbuhkan. Menumbuhkan ni maksud dia mengembangkan. Kita dulu ketika kita dalam perut ibu, kita adalah terdiri daripada setetes air mani kan. Lepas tu menjadi apa? Segumpal darah. Lepas menjadi segumpal darah, daging. Lepas daging, apa? Bentuk manusia. Macam itulah. Jadi Allah Subhanahu wa taala menumbuhkan kita. Menumbuhkan kita secara bertahap, sedikit demi sedikit. Yang asalnya setetes mani menjadi segumpal darah, segumpal daging, lalu ada tulang yang dibungkus dengan daging, kemudian jadi berbentuk manusia, lahir ke dunia menjadi budak kecil, menjadi kanak-kanak, lepas tu dia membesar, tumbuh besar sehingga menjadi dewasa, sehingga menjadi tua. Ini disebutkan menumbuhkan. Rabba yurabbi tarbiyatan. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang menumbuhkan kita, makhluk, bukan hanya manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan. Allah Subhanahu wa taala dikatakan ar-rabbu, menumbuhkan. Kemudian yang ketiga ialah memelihara. Yang memelihara kita ini, memelihara makanan kita dijaga, kita dipelihara dari segala musibah, kita dipelihara dari segala bala dan sebagainya. Itu termasuk kepada rabba yurabbi. Allah Subhanahu wa taala ar-rabbu, yang memelihara. Jadi dua perkataan ni, dua asal perkataan ar-rabbu ni, rabba ya rabbu rububiyatan, rabba yurabbi tarbiyatan, ini semuanya masuk dalam perkataan ar-rabbu. Jadi kalau kita ditanya apa kata asal ar-rabbu, iaitu daripada rabba ya rabbu rububiyatan, ataupun dia berasal daripada perkataan rabba yurabbi tarbiyatan. Kalau berasal daripada rububiyah, bermakna ar-rabbu ni Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan, yang mengatur, yang memperbaiki, yang menanggung segala keperluan manusia. Kalau kita sebut ar-rabbu daripada rububiyatan. Kalau kita sebut ar-rabbu daripada perkataan tarbiyah, berarti Allah Subhanahu wa taala yang mendidik manusia dari asalnya tidak tahu menjadi tahu. Dari asalnya Dari asalnya tidak ada menjadi ada. Kemudian dia ditumbuhkan sedikit demi sedikit. Kemudian dia dipelihara. Jadi antara perkataan rububiyah dan tarbiyah masuk dalam perkataan ar-rabbu. Ini dari segi bahasa, asal kata ar-rabbu. Itu dia. Okey. Faham ya? Okey. Bismillah. Okey, kemudian tengok tu perenggan yang kedua. Al-Anbari berkata, ini sekarang makna dia. Makna dia. Al-Anbari berkata, kata ar-rabbu mempunyai 3 makna. Maknanya sekarang. Tadi asal kata dia. Ar-rabbu mempunyai 3 makna. Yang pertama, al-malik, menguasai. Yang kedua, as-sayyidul muta', tuan yang ditaati, ataupun pemimpin yang ditaati, ataupun majikan yang ditaati. Kemudian yang ketiga, al-muslih. Kalau kita mendengar perkataan ar-rabb, dia tidak lari daripada 3 makna ni. Ni makna dia sekarang. Ar-rabbu, makna ar-rabbu, makna ar-rabbu. Dia ada 3.
Ini murid Imam Al-Ambari. Yang pertama tadi ialah Al-Malik. Yang kedua apa? As-Sayyidul Muta'i. Sebenarnya ada dalam buku tu. Ada kan dalam buku tu. Cuman saya tulis lagi di papan supaya ia sentiasa diingat. Biasanya kalau baca buku, dia faham ketika dia baca. Dia ingat ketika baca. Tapi setelah itu, lost. Dia hilang. Dia berkata goodbye. Tetapi apabila kita tulis di papan ni, sekurang-kurang kita ingat kepada tulisan itu. Oh, saya pernah melihat tulisan ini dulu. Makna Arab Al-Malik As-Sayyidul Muta'. Dia hafal tulisan tu. Jadi saya tulis ya. As-Sayyidul Muta'. Kemudian apa yang ketiga? Al-Muslih. Yes. Al-Muslihu. Al-Muslihu. Okey. Al-Malik memiliki, menguasai. Okey. Menguasai. As-Sayyidul Muta', pemimpin yang ditaati. Pemimpin yang ditaati ataupun ketua yang ditaati. Kemudian yang ketiga ialah Al-Muslih, yang memperbaiki urusan. Yang memperbaiki urusan. Yes. Alhamdulillah. Baik. Ini makna dia ya. Jadi kata Imam Al-Ambari rahimahullahu ta'ala, kata Arab mempunyai 3 makna. Yang pertama Al-Malik, menguasai. Jadi yang menguasai alam ini adalah Ar-Rabb. Disebut Ar-Rabb. Yang menguasai kita, haiwan, tumbuh-tumbuhan, itu adalah Ar-Rabb. Berarti kalau dia menguasai semua dunia ini, makhluk, al-khalq, adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Makanya di sini disebut sebagai Al-Malik. Al-Malik ini maksudnya yang memiliki, mempunyai. Kalau seseorang memiliki sesuatu, dia berhak berbuat terhadap apa yang dia miliki. Contoh kata, handphone ini, telefon bimbit ini adalah milik saya. Saya berhak melakukan apa saja terhadap apa yang saya miliki ni. Mau saya buat telefon ke, ataupun saya tengok internet, ataupun saya jual, ataupun saya baling, ataupun saya bagi kepada sesiapa pun, ini termasuk Al-Malik, memiliki. Makanya Ar-Rabb ini maknanya adalah Al-Malik, yang memiliki segala sesuatu yang ada di dunia ini. Itu dia As-Sayyidul Muta'. Ar-Rabb ni makna dia As-Sayyidul Muta', pemimpin yang ditaati. Yang paling ditaati di dunia ini, tidak ada seorang pun yang dapat ditaati di dunia ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita taat kepada pemimpin kita, tetapi kita tidak taat sepenuhnya. Kadang ada beberapa aturan yang kita langgar, kan? Tetapi Allah Subhanahu wa taala, dia yang ditaati dengan mutlak. Tidak ada sesuatu yang dapat melanggar daripada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh. Solat, zakat, puasa, ketentuan yang lain mesti kita ikuti, mesti kita tunduk. Ini yang dimaksud dengan As-Sayyidul Muta'. Kemudian Al-Muslih, yang memperbaiki. Ar-Rabb ni makna dia adalah Allah yang memperbaiki. Yang memperbaiki sesuatu keadaan yang buruk menjadi baik. Ada bala, ada bencana, selepas itu hilanglah, musnahlah bencana itu. Ini termasuk dalam Al-Muslih, yang memperbaiki urusan kita. Ketika kita mempunyai problem dengan keluarga kita, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebut Rabbi, ya Rabbi, berikanlah jalan keluar kepada masalah kami. Maka Allah Subhanahu wa taala Al-Muslih. Terus Allah Subhanahu wa taala memperbaiki urusan dia. Ar-Rabb. Makanya dahulu para nabi ini ketika mereka berdoa menggunakan perkataan Ar-Rabb, sebab Allah Subhanahu wa taala yang memperbaiki urusan mereka. Okey. Kemudian Al-Muslih, daripada perkataan Rabbas syai'a idza aslahu, dia memperbaiki sesuatu apabila dia memperbaikinya.
Ibnul Asir berkata, tengok ni. Jadi kata Al-Ambari ni dia sekurang-kurangnya 3 ni. Apabila kita menyebutkan Ar-Rabb, sekurang-kurangnya ada 3 makna. Yang pertama tadi apa? Al-Malik. Yang kedua, apa Al-Malik artinya? Yang menguasai ataupun yang memiliki. Yang kedua, As-Sayyidul Muta'. Apa Sayyidul Muta'? Pemimpin ataupun pengetua yang ditaati. Okey, yang ketiga apa makna dia? Al-Muslih. Apa Al-Muslih? Yes, yang memperbaiki urusan. Makanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita ada masalah apapun, sama ada masalah keluarga ke, masalah jiran ke, semua masalah, kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya ia diberikan jalan keluar. Sebut nama Allah yang paling baik yang berkaitan dengan ini, iaitu Ar-Rabb. Sebutkan Rabb, ya Rabbi. Doa kepada Allah, angkat tanganmu. Sebutkan nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb. Kalau tak mau sebutkan Ar-Rabb, sebutkan Allahumma ataupun ya Allah. Ini sudah cukup. Apatah lagi kita menyebutkan perkataan Ar-Rabb. Sebab ketika kita berdoa, ya Rabbi, dia secara tidak langsung dia menyadari, ya, dia menyadari bahawa ya Rabbi, wahai yang memiliki aku, wahai yang mengatur aku, ya Rabbi, wahai Tuhan yang aku taati, ya Rabbi, wahai pemimpin yang aku taati, ya Rabbi, wahai Tuhanku yang memperbaiki urusan. Ni dia, ya Rabbi. Baru kita sadar sekarang kan bahawa selama ini yang kita baca Rabbi, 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 ternyata mengandung 3 ni. 3 makna ni yang sangat syumul, yang sangat menyeluruh. Memiliki, menguasai, memimpin, yang ditaati, kemudian yang memperbaiki urusan. Itulah dia. Kalau kita belajar Al-Asma'ul Husna dengan sungguh-sungguh, kita akan mengetahui maksud secara detail satu persatu daripada Al-Asma'ul Husna. Okey, baik. Itu hanya dari segi makna, ya, belum maksud dan hakikat. Kita banyak tahu benda ni kalau belajar Al-Asma'ul Husna. Okey. Tengok tu. Sekarang kata Ibn Al-Asir berkata. Ibn Al-Asir berkata, perkataan Ar-Rabb secara bahasa dapat dimaksudkan dengan Al-Malik, sama dengan yang tadi itu. Al-Malik. Ini kata Ibn Al-Asir rahimahullahu ta'ala, iaitu yang menguasai, yang merajai. Ini yang pertama. Yang kedua, As-Sayyid. As-Sayyid yang memimpin ataupun tuan, yang menjadi tuan kita. Al-Mudabbir, yang mentadbir. Ya. Jadi Al-Mudabbir dia masuk kepada Ar-Rabb, yang memimpin ataupun yang mentadbir. Al-Murabbi, ya, Al-Murabbi yang mengasuh ataupun mendidik. Yang mengasuh ataupun mendidik. Al-Qayyim yang mengurusi. Al-Mun'im yang memberi nikmat. Ini lebih detail lagi ni. Ya, makna Ar-Rabb menurut Imam Ibn Al-Asir rahimahullahu ta'ala, yang pertama Al-Malik, As-Sayyid, Al-Mudabbir, Al-Murabbi, Al-Qayyim, Al-Mun'im. Ada 5. Banyak ni, banyak. Makanya tadi disebutkan bahawa nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang lain itu kembali kepada perkataan Ar-Rabb. Nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang lain kembali kepada perkataan Ar-Rabb, sebagaimana nama-nama yang lain kembali kepada perkataan Allah Subhanahu wa taala. Okey, tadi saya sebutkan kan Ar-Rabb, ya. Ar-Rabb ni makna dia adalah rububiyah dan tarbiyah. Rububiyah dan tarbiyah. Ini asal perkataannya lah. Rabba ya rabbu rububiyatan. Rabba yurabbi tarbiyatan. Ini asal kata kepada perkataan Ar-Rabb. Dia ada 2. Sama ada kita mau memilih yang atas ni, Rabba ya rabbu, ataupun kita lebih memilih yang bawah, Rabba yurabbi, ataupun kita nak pilih semua bahawa perkataan Ar-Rabbu dari 2 perkataan ini, tak ada masalah, ya. Karena semuanya ini betul. Semuanya ini betul. Kemudian makna Ar-Rabbi, Al-Malik, As-Sayyidul Muta', Al-Muslih. Okey. Cuba kita tengok tafsir Ibn Jarir rahimahullahu ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita belajar tentang tafsir, ataupun Al-Asma'ul Husna,
biasanya yang dirujuk pertama kali untuk memahami tafsiran daripada Al-Asmaul Husna itu kita merujuk kepada ulama tafsir. Ya. Kita akan merujuk kepada ulama tafsir. Ini kita hati-hati ya. Dalam memahami Al-Asmaul Husna, jangan kita jangan kita istilah dia jadi macam ni. Kena berhati-hati dulu dalam memahami Al-Asmaul Husna. Yang pertama, untuk kita memahami Al-Asmaul Husna, kita tengok kepada imam. Imam yang mendefinisikan, yang mentakrifkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Yang paling kita ambil ya dalam mentakrifkan ataupun mendefinisikan nama Allah Subhanahu wa taala ini, di antaranya adalah imam besar seperti Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu taala. Kalau kita tak mau ambil dari pendapat Imam Ibn Jarir At-Tabari, kita ambil daripada Ibn Katsir ataupun Al-Khattabi ataupun Ibnul Qayyim ataupun Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu taala. Ini yang mesti kita pahami ataupun kita ketahui sebelum kita memahami tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan dulu siapa yang mengatakan bahawa nama ini bermaksud seperti ini. Jangan kita mengambil pendapat-pendapat ulama yang tidak muktabar. Ambil dari pendapat-pendapat ulama yang muktabar, karena mereka lebih yang paling memahami tentang Al-Asmaul Husna. Baik. Okey, perhatikan di sini ya. Apa ni? Yes, Ibn Jarir rahimahullah. Ibn Katsir, Al-Khattabi, Ibn Al-Qayyim ataupun Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Kemudian Al-Baihaqi. Imam Al-Baihaqi, tengok dia. Imam Al-Baihaqi ataupun lagi Imam Az-Zujaji. Az-Zujaji. Ini penting ya, supaya pemahaman kita itu tidak terkeliru. Tidak terkeliru. Okey, sebelum kita sambung, mungkin ada soalan berkaitan dengan ni, berkaitan dengan Arab dari segi pemaknaan ataupun asal kata. Silakan kalau ada soalan. Kalau tak ada, kita terus sambung je. Okey. Tengok ni. Apa yang disebutkan di sini kan tadi kan? Al-Malik, As-Sayyidul Muta', Al-Muslim. Semua ulama sepakat. Ketika kita menyebutkan perkataan Arab, makna Arab ni mesti kembali kepada tiga ni. Kalau disebutkan Arab, makna dia pasti kembali kepada tiga perkataan. Tiga makna ni. Al-Malik, As-Sayyidul Muta', Al-Muslim. Dan Al-Malik sendiri ini merupakan nama Allah Subhanahu wa taala. As-Sayyid juga nama Allah. Al-Muslim ini bukan. Jadi kembali kepada tiga makna. Ini seperti apa yang dikatakan oleh Imam At-Tabari rahimahullahu taala. Tengok ni apa perkataan Imam At-Tabari? Ar-Rabb fi kalamil Arab mutasarrifun ala ma'anin. Perkataan Ar-Rabb dalam bahasa Arab ni biasanya digunakan kepada beberapa makna. Kemudian beliau Imam Ibn Jarir At-Tabari mengatakan yang pertama, fasayyidul muta' fihim yud'a rabban. Ya, yang pertama sayyidul muta', pemimpin yang ditaati dia disebut sebagai Rabb. Dia boleh disebut sebagai Rabb. Contoh, kita mempunyai Kita mempunyai majikan. Majikan tu boleh kita sebut Rabbun. Tapi jangan bagi al ya. Tak boleh kita sebut Ar-Rabb, bukan Ar-Rabb. Jangan bagi al. Dia Rabbuh. Rabbuh je, Rabbun. Rabbun di sini bermaksud As-Sayyid. Sorry. Iya, As-Sayyid. Rabbun, iaitu majikan ataupun tuan. Tapi jangan kita sebut Ar-Rabb.
Karena kata Imam Ibn Jarir At-Tabari, fasayyidul muta' fihim yud'a rabban. Ya. Pemimpin ataupun majikan yang ditaati itu boleh disebut Rabb. Tetapi bukan Ar-Rabb, bukan Ar-Rabb. Rabb saja. Rabb saja. Kemudian warrajulul muslih asy-syai' yud'a rabban. Orang yang memperbaiki sesuatu dari rusak menjadi baik juga disebut sebagai Rabb. Boleh, tak ada masalah, Rabb. Tetapi bukan Ar-Rabb. Sebab kalau dia ditambahkan alif dan lam, ada alif lam Ar-Rabb, ini mutlak hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dia boleh disebut Rabb, kata beliau. Wal maliku lisyai'i yud'a rabbahu. Dan seseorang yang memiliki sesuatu dia disebut tuannya. Tuannya. Macam kita kan ada kucing hilang, ya? Ada kucing hilang lalu kita menemukannya, mungkin kita akan berkata, siapa tuan daripada kucing ini? Sama seperti itulah. Itu dia. Jadi boleh kita sebut Ar-Rabbun. Cuman macam ni. Apabila perkataan Ar-Rabb disebutkan secara sendirian dan dia ada alif lam Ar-Rabb, ini bermaksud Allah Subhanahu wa taala. Kalau dikatakan Rabbul Baiti, tengok ni, Rabbul Baiti. Rabbul Baiti. Maksud dia adalah tuan yang mempunyai rumah ataupun Rabbul Bait, Rabbud Dari. Rabbud Dari, tuan yang mempunyai rumah. Ini bukan Allah Subhanahu wa taala, bukan. Ini boleh dipakai kepada manusia. Rabbul Baiti, Rabbud Dari. Cuma apabila kita hanya menyebut perkataan Ar-Rabb, Ar-Rabb, ataupun dia menyebutkan Ya Rabbi, Ya Rabbi, ini hanya dimutlakkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rabb. Okey, boleh faham sampai di sini ya? Naam. Baik. Coba kita buka muka surat yang ke-8. Ni maksud dia. Apa yang dimaksud Ar-Rabb tu? Ya. Ya Rabb tu bukan kepada manusia. Boleh kan? Kalau hanya dia mengatakan Rabbun, Rabbun saja. Bukan Ar-Rabb. Ini boleh. Yang ada ya tak boleh. Ya Rabbi ini maksudnya dia adalah kepada Allah. Rabbi ataupun Ya Rabbi. Adapun Rabbun ni dari segi lughat ya, dari segi bahasa je ni. Bukan dari segi istilah. Kalau kita hanya mengatakan Rabbun, kalau kita hanya mengatakan Rabbun, dia tak ada masalah. Cuman apabila dia mengatakan Ar-Rabbu ataupun Rabbi, Ya Rabbi, ni boleh. Ni sorry. Ni hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Muka surat yang ke-8. Ni maksud dia. Maksud dan hakikat nama bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi, hakikat ataupun maksud Ar-Rabb tu apa bagi Allah? Ini yang mesti kita ketahui sekarang. Kalau kita sudah tahu maknanya Rabb apa, kemudian asal perkataannya ia diambil daripada perkataan apa? Rabba ya Rabbu rububiyatan, Rabba ya Rabbi tarbiyatan. Mari kita tengok bersama maksud dan hakikat nama Ar-Rabb bagi Allah. Ar-Rabb merupakan nama Allah yang banyak disebutkan dalam Al-Quran, lebih kurang 900 kali. Masya Allah, Tabarakur Rahman. Tapi kalau tengok dalam dalam buku yang ditulis oleh Syekh Abdul Razak, dia sebut 500 kali. Dalam buku yang lain juga disebutkan 900 kali. 900 kali. Ini maksudnya nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb ni banyak disebutkan. Ini menunjukkan bahawa nama Allah Subhanahu wa taala Ar-Rabb merupakan nama yang sangat agung, paling agung. Apabila dia disebutkan, begitu banyak bilangannya disebutkan, menunjukkan dia adalah nama yang paling agung. Tengok saja di Malaysia ni. Nama yang paling terkenal di Malaysia ni sekarang apa? Nama siapa? Kira-kira nama siapa? Kira-kira. Yang sering kita dengar dalam surat khabar, maksudnya yang berkaitan dengan pemimpin, dengan pemerintahan, siapa kira-kira? Pemimpin kita kan. Biasanya pemimpin kita adalah Perdana Menteri. Banyak disebutkan. Anwar Ibrahim, Najib dan sebagainya. Ini banyak disebutkan. Itu menunjukkan bahwasanya mereka adalah orang yang mulia. Sebagai pemimpin. Allah Subhanahu wa taala lebih daripada itu.
Ini hanya disebutkan dalam Al-Quran 900 kali. Bagaimana yang disebutkan dalam hadis? Bagaimana yang disebutkan kita dalam solat? Bagaimana yang disebut kita dalam doa? Lebih banyak lagi. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Inilah kita sebagai makhluk Allah Subhanahu Wa Taala memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Di setiap doa kita akan sebut Rabbi, Rabbana, Rabbana, Rabbana atina, Rabbi ufirli, Allah Rabbi ufirli wali walidayya. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Banyak kali disebutkan dalam Al-Quran. Okey. Ini menunjukkan bahawa Ar-Rabb merupakan nama Allah yang sangat agung. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Salamun qawlan min Rabbir Rahim. Yang bermaksud mereka juga beroleh ucapan salam sejahtera dari Tuhan yang Maha Mengasihani. Okey. Mana di sini nama Allah? Ha? Mana? Rahim ke Rabbi? Rabbin. Okey. Rabbin ke Rahimin? Rabbin. Okey, Rahimin macam mana? Bukan. Ha? Sama, ha? Sama, iya. Berarti di sini ada dua nama, ya. Ada dua nama. Salamun qawlan min Rabbir Rahim. Tengok pada ayat ini, surah Yasin, ayat yang keberapa? 58. Ini surah Yasin, ya. Surah yang dulunya antum sering baca, kan? Surah Yasin. Surah Yasin. Sekarang masih lagi dibaca, ya? Surah Yasin. Mesti dibaca kerana ia adalah Al-Quran. Cuman jangan dibaca setiap malam Jumaat saja. Baca sampai hatam. Daripada awal sehingga akhir. Okey. Salamun qawlan min Rabbir Rahim, yang bermaksud mereka juga beroleh ucapan salam sejahtera dari Tuhan yang Maha Mengasihani. Ni tengok di sini pada perkataan Rabbin dia diterjemahkan Tuhan, ya. Tuhan, Rabbun. Tuhan Rahimin yang Maha Mengasihani. Jadi perkataan Rabb ini banyak disebutkan dalam Al-Quran, bukan hanya disebutkan dalam Al-Quran tetapi ia juga disebutkan dalam hadis. Salah satunya yang disebutkan dalam hadis ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fa ammar ruku'a fa'azzimu fihi Rabb." Yang bermaksud, adapun ketika kalian dalam solat, ketika itu kalian ruku, fa'azzimur Rabb, maka agungkanlah Ar-Rabb. Agungkanlah nama Tuhanmu, iaitu Ar-Rabb, dengan cara membaca Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi, ataupun cukup Subhana Rabbiyal Azimi, ataupun Subhana Rabbiyal Azimi. Jadi perkataan Ar-Rabb ni tidak hanya disebutkan dalam Al-Quran, juga banyak disebutkan dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutamanya dalam doa. Okey. Tengok Ibnu Katsir berkata, tengok tafsiran Ibnu Katsir. Ibnu Katsir berkata, Ar-Rabb adalah Al-Malik, yang menguasai, yang merajai. Kalau kita sebut perkataan Ar-Rabb berarti dia raja. Jadi apabila kita sebut dalam doa kita Rabbana atina, berarti kita mengatakan wahai Al-Malik, yang menguasai, wahai raja. Al-Mutasarrif, yang mengatur. Al-Mutasarrif, yang mengatur. Wahai orangnya, wahai zat yang mengatur makhluk, wahai zat yang mengatur manusia dan jin. Jadi kata Ibnu Katsir, Ar-Rabb ni ialah Al-Malik Al-Mutasarrif. Ya. Kata beliau lagi, secara bahasa maknanya sama dengan As-Sayyid, yang memimpin. Al-Mutasarrif lil-Islah, yang mengatur untuk memperbaiki. Semua makna tersebut adalah benar di sisi Allah. Perkataan Ar-Rabb tidak boleh digunakan kepada selain Allah kecuali jika nama itu dimudhafkan ataupun disandarkan kepada perkataan yang lain. Jadi kata Ibn Katsir di sini, Ar-Rabb itu maknanya sama dengan inilah Al-Malik. Ya, Al-Malik. Cuman beliau menambahkan Al-Mutasarrif. Al-Mutasarrif, yang mengatur. Ya, sama dengan apa ni? Sama dengan apa tadi yang mengatur? Al-Mudabbir, Al-Mutasarrif. Kemudian apa lagi dia sebut? Al-Mutasarrif As-Sayyid. Sama dengan ni lah, As-Sayyidul Muta'. Okey. Kemudiannya lagi Al-Mutasarrif lil-Islah, memperbaiki. Lebih kurang sama. Jadi inilah kalau kita nak faham tentang makna Ar-Rabb ni, ya, yang tiga ni hafalkan je ni. Jadi Ar-Rabb tu Al-Malik, As-Sayyidul Muta', Al-Muslih. Itu je.
Adapun secara terperinci yang menciptakan, yang mengatur yang ini, itu secara details. Tapi sekurang-kurangnya tidak lari daripada tiga ni. Al-Malik, As-Sayyidul Muta', Al-Muslih. Okey. Okey. Perkataan Arab tidak boleh digunakan kepada selain Allah kecuali jika nama itu dimudhafkan ataupun disandarkan kepada perkataan lain. Sudah dijelaskan tadi. Baik. Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala berkata, nama Allah Arab merangkumi segala sesuatu yang berkaitan dengan manusia. Di sini Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ketika menjelaskan nama Arab ni, beliau berkata bahawa Arab ni merangkumi segala sesuatu yang berkaitan dengan manusia. Menciptakan manusia, menyembuhkan manusia, memberi makan kepada manusia, mengatur, memberikan jalan keluar kepada manusia. Ini Arab. Kata Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kemudian, menciptakan dan menetapkan segala sesuatu. Ini termasuk Arab, menciptakan. Meskipun menciptakan itu ada nama khusus, iaitu Al-Khalikan. Al-Khalik. Tetapi menciptakan ini juga termasuk dalam perkataan Arab. Tapi secara spesifik, nama apa menciptakan ni, nama dia adalah Al-Khalik. Okey. Kemudiannya lagi, menetapkan segala sesuatu. Tidak ada sesuatu pun yang terkeluar daripada rububiyah ataupun penguasaannya. Dan segala sesuatu yang ada di langit dan di bumi menghambakan diri kepadanya. Mereka semua berada dalam genggaman dan kekuasaannya. Okey, coba kita perhatikan dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-172. Surah Al-A'raf ayat yang ke-172. Okey. Surah Al-A'raf ayat yang ke-172. Dapat tak? Ada sesiapa yang boleh membacakan ayat ini sebagai hadiah? 172. Silakan. Ada boleh baca tak? InsyaAllah pasti boleh baca. Silakan, siapa yang mau membaca. Yang mau pahala satu huruf 10 kebaikan dipersilakan. Kalau yang tak mau 10 kebaikan satu huruf tak perlu baca. Yang nak 10 kebaikan setiap huruf silakan dibaca. Tafadhal. Macam takut ya sekarang kalau disuruh baca. Padahal saya tak nak tegur pun. Saya tak nak baca je. Ini pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadiahnya Allah yang langsung bagi. Arab ni yang langsung bagi. Kalau hadiah dari saya mungkin saya bagi RM50. Mungkin RM50. Tapi daripada Allah Subhanahu wa taala 10 kebaikan satu huruf. Tapi kalau dibandingkan nanti nak yang RM50 ke ataupun pahala daripada Allah, masih dia masih berfikir nak RM50 ke nak ni. Mesti dia akan berfikir. Okey, coba dibaca ya. Al-A'raf ayat yang ke-172. Silakan. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Tengok ni, perhatikan ya. Sebagaimana tadi yang disebutkan oleh Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ni tengok ni. Kata beliau pada garisan yang kedua, tidak ada sesuatu pun yang terkeluar daripada rububiyah ataupun penguasaannya. Dan segala sesuatu yang ada di langit dan di bumi menghambakan diri kepadanya. Mengakui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Rabb mereka. Mereka semua berada dalam genggaman dan kekuasaannya. Mereka semua terkumpul dalam sifat rububiyahnya dan menjadi terpecah dalam sifat uluhiyahnya. Masya Allah. Semua manusia ni dari dahulu sampai sekarang, sama ada orang yang kafir, musyrik, ya, Yahudi, Nasara, mereka mengakui bahawa yang menciptakan mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sejak dalam kandungan mereka mengakui bahawa Tuhan mereka adalah Allah.
Yang menciptakan mereka adalah Allah. Tengok ni. Wa idza khadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum, kata Allah, bukankah aku ini adalah Rabbmu? Bukankah aku ini adalah yang menciptakanmu? Bukankah aku yang memiliki kamu? Bukankah aku ini adalah as-sayyidul muta? Bukankah aku ini adalah al-muslih? Kata Allah Subhanahu wa taala. Apa jawaban mereka? Qalu bala. Iya betul. Iya betul Allah. Qalu bala. Syahidna, kami menyaksikan engkau adalah Rabb kami, al-Malik, as-Sayyid, al-Muta. Jadi dahulu mereka ni bersatu. Ketika mereka ada dalam kurungan, mereka bersatu mengakui Allah sebagai Ar-Rabb. Cuma mereka setelah berada di dunia, kala mereka balighh, menginjak dewasa, mereka terpecah belah dalam uluhiyah Allah. Ada yang memilih jalan kafir, ada yang memilih jalan Yahudi, Nasrani, ada yang memilih menjadi orang Islam. Itu jalan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tetap mengakui Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan mereka. Tengok dalam ayat lagi, dalam ayat yang lain, wala in sa'altakum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Tengok ni. Wala in sa'altahum, ayat yang keberapa tu saya lupa. Wala in sa'altahum. Jap saya cek dulu ayat dia. Ni. Surah Zumar, surah Az-Zumar ayat yang ke-38. Ni tengok ni. Orang kafir pun mereka mengakui bahwasanya Ar-Rabbu adalah Tuhan mereka. Coba tengok ya. Surah Az-Zumar ayat yang ke-38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya bacakan je. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum, jika kamu bertanya wahai Muhammad, hum kepada mereka, orang-orang kafir, man khalaqas samawati, man siapakah? Khalaqas samawati, yang menciptakan langit, wal arda, dan la yaqulunna Allah, maka mereka akan berkata siapa? Allah. Ni tengok dia. Wala in sa'altahum man khalaqa. Khalaqa, menciptakan. Menciptakan termasuk kepada Ar-Rabb. Mencipta adalah termasuk kepada perkataan Ar-Rabb. Mencipta, mengatur, memiliki, memperbaiki, mengatur dan sebagainya. Wal arda, dan bumi. Siapakah mereka? Maka mereka akan berkata, Allah yang menciptakan langit itu, yang menciptakan bumi itu, yang mentadbir, kemudian yang memperbaiki, yang mengatur segala-galanya yang ada di langit dan bumi adalah Allah. Mereka mengakui, meskipun mereka adalah kafir. Makanya disebutkan oleh para ulama bahwa orang-orang kafir, orang-orang musyrik ni, mereka mengakui Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan, rububiyah. Bukan uluhiyah, rububiyah. Rububiyah maksudnya adalah Allah yang menciptakan segala-galanya. Mereka mengakui ini. Tauhid rububiyah mereka mengakui. Cuman tauhid uluhiyah mereka ingkar. Karena ini kenapa mereka disebut orang musyrikin, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita sambung. Jadi mereka semua terkumpul dalam sifat rububiyahnya dan menjadi terpecah belah dalam sifat uluhiyahnya. Ini kata Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Orang-orang yang beruntung menjadikannya sebagai ilah yang esa serta menetapkan dirinya dengan taat bahawa tidak ada ilah yang benar kecuali dia. Tidak boleh beribadah, tidak boleh tawakal, mengharap, merasa takut, mencintai, kembali, menghinakan dan merendahkan diri kecuali hanya kepadanya. Ini menurut Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala tentang maksud dan hakikat nama Ar-Rabb. Baik. Ar-Rabb adalah Tuhan yang memelihara dan menjaga. Berarti ini termasuk kepada Rabba yurabbi tarbiyatan, menumbuhkan dan memelihara dan menjaga semua makhluk serta menumbuhkannya. Dia yang berhak memberi petunjuk dan memperbaikinya. Dialah yang mengatur kehidupan serta mengurus semua perkara. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ni tengok ni. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi 6 ayyam.
Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Perkataannya inna rabbakum, nampak semua kan? Boleh dengar? Inna rabbakum. Kalau kita sebut inna rabbakum, kita baca rabbakum, berarti secara tidak langsung kita akan mengatakan inna rabbakum, sesungguhnya Tuhanmu yang memilikimu, yang mengaturmu. Sesungguhnya Tuhanmu yang memimpinmu, ya, yang kamu taati. Sesungguhnya Tuhanmu yang memperbaikimu. Sesungguhnya Tuhanmu yang mengatur, yang memperbaiki, yang menanggungmu, yang mendidikmu, yang menumbuhkan, yang memelihara kamu. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda, yaitu Tuhan Allah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa lalu, dalam 6 masa. Lalu dia bersemayam di atas ars. Yushil laylan nahara yatlubuhu hasisa. Dia melindungi malam, ya, dia melindungi malam dengan siang yang mengiringinya dengan deras silih berganti, ya. Dan dia pula lah yang menciptakan wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, dan dia pula yang menciptakan matahari dan bulan serta bintang-bintang, ya, semua tunduk kepada perintahnya. Ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ingatlah, kepada Allah jualah, tertentu urusan menciptakan sekalian makhluk dan urusan pemerintahan. Maha suci Allah yang mencipta dan mentadbirkan sekalian alam. Ini tafsiran dia, Rabb. Ya, ni secara jelas dalam ayat ini sudah dijelaskan bahawa Rabb alladzi khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyam summa stawa 'alal 'arsy. Yang kedua, yushil lailan nahar, yang menutupi malam dengan siang. Itu Ar-Rabb. Yatlubuhu hasisa. Apa makna dia yatlubuhu hasisa? Yatlubuhu hasisa, mengiringinya dengan deras silih berganti. Okey. Wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri, yang menciptakan matahari dan bulan serta bintang-bintang. Inilah tafsiran inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ardh. Jadi kalau kita ditanya, contoh kita ditanya, ya, Arab ni apa maksud dia? Boleh kita berikan dua jawapan. Kalau dia nak jawapan bukan daripada Al-Quran, kita jawab ni. Arab ialah yang memiliki, yang menguasai, iaitu pemimpin yang ditaati, iaitu yang memperbaiki segala urusan. Boleh kita jawab dengan ni, ataupun kita jawab dengan ayat. Siapakah Arab? Ni jawapannya. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy yushil laila an-nahara yatlubuhu hasisa wasyamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ini bagi orang yang faham, ya, yang bertanya itu faham bahasa Arab. Tapi kalau yang bertanya itu tidak faham bahasa Arab, jangan memandai-mandai. Jelaskan menggunakannya dengan bahasa yang mudah. Jadi Arab itu adalah yang memiliki, yang menguasai, pemimpin yang ditaati, yang mentadbir, yang memperbaiki segala urusan. Kita jawab macam itu. Jangan kita terus jawab dengan ayat. Kecuali kalau orang yang bertanya itu betul-betul faham Al-Quran. Dia adalah Arab. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyam. Masya Allah, tabaraka rahman. Okey ni. Kemudian Imam At-Tabari berkata, apa tafsiran Imam At-Tabari mengenai Ar-Rabb ni? Maksud secara hakikat dia macam mana? At-Tabari berkata, Rabbmu Tuhan kita, Rabbuna Tuhan kita, yang maha agung segala puji baginya adalah As-Sayyid. Ini kata Imam At-Tabari. Rabb itu adalah Sayyid, pemimpin, tuan, ya, yang tidak ada serupa dengan zatnya, ya. Pemimpin, banyak pemimpin. Manusia ada pemimpin, jin ada pemimpin. Manusia dan jin, semua makhluk hidup dan makhluk mati ini, mereka mempunyai pemimpin yang tidak ada serupa dengan lainnya, iaitu Allah. Jadi pemimpin kita ini adalah Allah, Ar-Rabb, As-Sayyid. Okey. Tidak ada yang sebanding dalam keagungannya. Allah Subhanahu wa taala Maha Agung, tidak ada yang menandingi keagungannya.
Dan Al-Muslih memperbaiki segala urusan ciptaannya dengan kesempurnaan nikmatnya. Dan Al-Malik menguasai semua ciptaan dan segala urusan. Tabarakar Rahman. Jadi kita boleh jawab Ar-Rabb itu ialah yang pertama kata Imam At-Tabari As-Sayyid, iaitu artinya yang memimpin. Yang kedua adalah Al-Muslih yang memperbaiki segala urusan. Kemudian yang ketiga Al-Malik yang menguasai semua ciptaan dan segala urusan. Okey. Kemudiannya, tengok di bawahnya tu Allah Subhanahu wa taala adalah pemimpin dari segala pemimpin. Sudah dijelaskan tadi, manusia di bumi, ya, di langit ada pemimpin, tapi pemimpin yang hakiki adalah Allah. Allah adalah pemimpin dari segala pemimpin, Tuhan yang disembah oleh segala sesuatu yang disembah. Yang disembah orang kafir, ya, Yesus, yang disembah orang Yahudi, Nasrani, itu adalah Tuhan yang menuhankan Allah. Tuhan yang menuhankan Allah. Cuma mereka tidak sedar. Semua makhluk di bumi selain manusia berzikir kepada Allah, mengakui Allah Subhanahu wa taala adalah Rabb mereka. Batu, tumbuhan itu berzikir kepada Allah. Kalau mereka berzikir bermakna mereka mengakui bahawa Tuhan mereka adalah Rabb, adalah Allah, kan? Jadi disembah mereka berhala-berhala tu adalah Tuhan yang menuhankan Allah. Cuma itulah karena mereka orang-orang kafir ini adalah orang-orang yang tersesat, memilih jalan syaitan, ternyata yang mereka jadikan Tuhan adalah Tuhan yang menuhankan Allah. Waliyadu billahi ta'ala. Masya Allah. Tengok seruan apa? Bagus ni. Pemimpin dari segala pemimpin, Tuhan yang disembah oleh segala sesuatu yang disembah. Yang memiliki segala kerajaan dan kekuasaan, yang menciptakan dan memberi rezeki. Semua yang disebut Rabb selainnya tidak dapat menciptakan sesuatu dan tidak pula memberi rezeki. Apa ya ayatnya dalam Al-Quran yang disebutkan? وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَكُمْ وَلَا أَنفُسَكُمْ يَنْصُرُونَ. Itu surah apa? Surah apa? Al apa? Al-A'raf ke Al-Fatihah? Al apa? Al-A'raf. Al-A'raf. Ya, saya cek dulu ya. Kalau tak silap Al-A'raf paling belakang sekali. Betul. Al-A'raf ayat 197. Tengok tu. Walladzina tad'una min dunih. Ya. Dan orang-orang yang kamu seru. Termasuk berhala-berhala. Yang kamu sembah min dunihi selain Allah. La yastati'una nasrakum. Mereka tidak dapat memberikan pertolongan kepada kamu. Wala anfusakum yansurun. Dan mereka tidak dapat menolong diri mereka sendiri. Macam mana berhala-berhala itu dapat menolong manusia padahal mereka sendiri tidak dapat menolong mereka sendiri? Kalau kita pecahkan patung tu, kita buang ke laut, kita tenggelamkan, dia tidak dapat menyelamatkan diri mereka sendiri, kan? Tapi inilah bodohnya manusia yang tersesat ni. Tetap menyembah mereka. Tuhan dibuat oleh mereka dan disembah. La haula wala quwwata illa billah. Okey, kita sambung. Tinggal satu perenggan ya. Lepas tu habis. Al-Halimi berkata, ini Imam Al-Halimi, Masya Allah. Ini menjadi rujukan ulama di dalam memahami Al-Asma'ul Husna, Al-Halimi ini. Jadi, kalau kita mendengar definisi ataupun takrifan Al-Asma'ul Husna yang dikeluarkan oleh Imam At-Tabari, Ibn Katsir, Al-Halimi, Al-Khattabi, boleh kita ambil. Karena mereka adalah Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Al-Halimi berkata, Ar-Rabb iaitu dialah yang menciptakan sesuatu sehingga menjadi sempurna. Menciptakan sesuatu sehingga menjadi sempurna. Permulaan dia ciptakan dari tiada menjadi ada. Diciptakan sedikit demi sedikit. Macam tadilah, daripada setitis mani menjadi segumpal darah, menjadi daging dan sebagainya. Okay. Sesuai dengan yang ditetapkan. Mengeluarkan setitis air mani dari tulang belakang. Lalu dijadikannya segumpal darah. Kemudian menjadi segumpal daging. Lalu menciptakan tulang. Kemudian menutupi tulang-tulang itu dengan daging. Lalu meniupkan roh di dalam jasad. Dan mengeluarkannya sebagai ciptaan lain yang kecil lagi lemah. Dia sentiasa menumbuhkan dan membesarkannya. Sehingga menjadi manusia yang pada awalnya seorang pemuda. Kemudian menjadi dewasa sehingga menjadi orang tua. Demikianlah segala sesuatu yang dia ciptakan. Inilah menurut takrifan daripada Imam Al-Halimi.
Baik. Mungkin ada soalan berkaitan dengan Al-Asma'ul Husna Ar-Rabb. Jadi kita faham ya? Doa yang kita baca selama ini, ya Rabbi ufirli wa liwalidi, ya Rabbi itu siapa? Kita dah faham ya? Rabbana itu siapa? Jadi kalau kita sebut Rabbana, Tuhan kami. Tuhan kami yang macam mana? Yang memiliki kita, yang menguasai kita, yang memimpin kita, Tuhan yang kita taati, yang memperbaiki urusan kita. Tu. Jadi kalau intinya macam ni. Kalau kita dalam berdoa tidak menyebutkan nama Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan urusan kita, kita cukup menyebutkan perkataan Ar-Rabb. Rabbi. Yes, cukup. Contoh, kita ada masalah, ya. Masalah yang sangat sulit, sangat susah. Tidak ada jalan keluar dia, dan kita ingin menyebutkan nama Al-Asmaul Husna, tapi kita tak tahu apa nama Asmaul Husna yang patut disebutkan berkaitan dengan masalah itu. Kita cukup sebutkan, Ya Rabbi, Rabbana, Ya Rabbi. Sebutkan banyak, berulang. Itu sudah cukup. Sebab semua nama-nama Al-Asmaul Husna itu kembali kepada perkataan Ar-Rabb. Para nabi-nabi terdahulu, ini saya belum jelaskan ya. InsyaAllah saya akan jelaskan tentang apa ni? Tentang berkaitan dengan kesan beriman kepada nama Allah Ar-Rabb dan doa-doa yang berkaitan dengan Ar-Rabb. InsyaAllah kita akan kita akan bahas pada minggu hadapan insyaAllah ta'ala. Nah, ada soalan sebelum kita tutup? Tak ada soalan ya? Masya Allah, Alhamdulillah. Berarti ini faham. Faham semua ataupun penat ke ngantuk apa ni? Faham ya? Alhamdulillah faham. InsyaAllah semoga fahamlah. Baik, kita tutup perjumpaan kita pada petang ini dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.